5 drama Melayu terbaru di Astro bulan Julai. Let's go through one by one. First, The Daun Hijau di Angin Lalu. Mengisahkan dua orang yang terjebak dalam perkahwinan paksa. Sebelum berkahwin, si Ita ni difitnah, dihina, didera. Jadi selepas berkahwin dengan si Asad ni, dia menganggap bahawa kehidupan dia akan berbeza. Namun, lelaki ni hanya menganggap dia seperti orang gaji sahaja sebabkan trauma masa lalu yang selalu ditipu. Cerita ni dah bermula 1 Julai yang lalu, Isnin hingga Khamis 10 malam di Astoria. Satu lagi drama sedih, Terlanjur Cinta. Drama daripada View baru je masuk dekat Astro mulai 3 Julai di Astoria 9 malam, mengisahkan tentang Aisyah yang terpaksa dia berkahwin dengan lelaki yang lebih tua walaupun dia mempunyai kawan lelaki yang dia suka kerana kesempitan hidup dan masalah keluarga, termasuklah abangnya yang seorang penagih dadah. Next, kita ada drama Astro Original yang terbaru, Exchange. Mengisahkan tentang dilema seorang anak lelaki sama ada nak menyambung pelajaran bersama kekasihnya atau meneruskan perniagaan keluarga merompak kedai emas. Mulai 12 Julai setiap Jumaat pukul 9 malam di Astro Premier Channel 110. Seterusnya, anda boleh tonton Perang Nasi Dagang mulai 19 Julai pukul 9 malam di Astro Warna. Kisah tentang Set Ganu dan Set Klate yang jual nasi dagang sebelah menyebelah kedai. Jadi mereka bersaing untuk dapatkan customer. Next, kita ada Malay Fantasy Drama. Kalau tak best, takkanlah ada musim yang kedua. Legenda Puteri Kasrif musim terbaru mulai 22 Julai setiap Isnin di Astro Serial pukul 9 malam. Misi kasih kali ni nak mencari penawar wabak acung untuk menyelamatkan rakyat. Share info ni kepada yang meminati drama Melayu. Happy watching!